depan ya dia sikit. Depan lagi. Ah, kiri. Okey ya. Okey, kiri ah, okay, puati. Puati ya. Puati ya kan, betul lah. Betul. Okay, kap, customer ada customer tu daripada New York. Daripada Kuantan. Perempuan tau. Tiga-tiga badan berisi sikit lah. Macam ni lah. Ha. Bila dia naik bukit Karak, ha? Dia pakai auto. Dia kata terpaksa tukar gear nombor tiga. Terus-terus. Sana. Terpaksa tukar gear tiga. Tukar gear. Sebab apa tak boleh tak lepas. Lepas tu bila dia balik ni, dia balik Kuantan balik. Bila dia pasang, dia balik Kuantan balik. Dia kata, bang memang puas hati bang tak payah tukar gear bang. Tak payah tukar gear bang ni. Apa? Auto lagi pick up dia. Ah. Macam manual ni pun sebenarnya kuat juga. Ah, dia,